Tanggungjawab seorang wanita sebila dah bergelar isteri, dua je. Melayan suami, melahirkan anak. That's all. Rakam tak? Sekali lagi saya ulang. Nak rakam tak? Tanggungjawab seorang isteri, melayan suami dan melahirkan anak. Itu saja. Nampak dia. Yes. Yes. Betul. Tapi tanggungjawab suami selain daripada itu. Membesarkan anak, ajar anak, mandikan anak, buat susu anak, kemas rumah, lipat kain, cuci bilik air. Inai. Semua tanggungjawab lelaki. Tengok dia dah mula. Oh, kan? Cuma orang perempuan pahalanya besar kerana dia dengan penuh rela hati membantu suaminya untuk buat kerja-kerja ni. So suami kena appreciate. So jangan cakap tu kerja kau lah, kau duduk rumah, kau sebagai isteri tu kerja kau. Salah. Dia tolong kita. Dan orang perempuan dia memang seronok buat benda tu. Sebab dia tu, sebab kadang-kadang bila kita tak appreciate, dia bunyi dulu. Dia bunyi dulu. Kalau kau balik, ya Allah, seronok tengok rumah kita kemas. Tahu apa? Ha, nampak? Dia nak tu. Dia nak ayat tu. Ni kau balik, tak pesan ke? Tengoklah betul-betul. Tak nampak ke? Yang kita ni pula, alamak, apa apa benda ni? Apa benda ni? Tolong ya Allah, tolonglah aku ya Allah, tolonglah aku ya Allah. Masuk bilik air kan? Perasan tak apa yang lain kat bilik air tu? Dalam hati kau renovate ke bilik air ni tadi je? Kan? Orang lelaki ni memang dia tak perasan benda tu. Tu sebabnya tadi penat tau sental bilik air tu tau. Bekal ladak dah. Ya Allah, patutlah abang rasa macam bilik air bau. At least kena sebut macam tu. Penat tau. Penat tau. Appreciate. Saya sekala. Appreciate. Balik rumah nampak isteri tengah basuh pinggan kan. Dia basuh pinggan dengan baju kurung bakat pagi tadi tu. Dia tengah basuh pinggan kan. Jadi dia basuh pinggan, kita peluk daripada belakang. Sup. Tapi make sure jangan melatah, jangan buat. Jangan potong. Pezap dia tikam kan. Jangan. Peluk belakang. Abang peluhlah. Abang. Nama. Apalah kau galak pula? Aku tunjuk betul ni. Tanya dia buat tak? Tanya buat tak? Buat tak? Betul. Peluk dari belakang. Betul lah. Abang, janganlah peluhlah. Nampak? Betul. Ataupun. Balik kan. Suami pakai ni dengan baju tentera tu. Dengan baju tentera. Sambung. Dah. Tanya-tanya suami kan. Masuk. Abang sambung. Dengan baju pangkat ni. Tak, itu tidak menyatukan martabat seorang lelaki. Ni nak cerita. Saya pernah je dengan baju kutah ceramah saya dengan basuh pinggan. Tak ada. Saya tak boleh tengok. Kadang pinggan tu berlonggok, tak boleh. Nak basuh juga. Kadang pukul 1-2 pagi tak tidur, kepap basuh pinggan. Kenapa kau golak pula? Dia terbayangkan bos saya pakai baju pangkat tu. Ataupun balik. Yang kesian tengok ni. Ni. Abang nak booking kan lah. Nampak? Abang nak booking kan lah. Spa muslimah lah. Apa bang? Nanti boleh pedicure, manicure, urut, massage, cuci rambut semua. Abang, biar anak-anak abang jaga. Abang, tak susahkan abang ke? Susah apa? Pergi je lah. Nanti kau bayar. Abang belum bayar ke? Kurang ajar. Kalau setakat macam tu, tak payah. Ingatkan dia. Tadi dah happy dah kan? Happy kan? Tak adalah, abang dah bayar dah. Oh, ingat apa ke tadi, nampak? Itu kedua, me time. Itu maksud me time untuk perempuan.
Appreciate. Dan lepas tu bila kita dah bagi dia, kita buatlah apa pun, lepas tu dia dah okey dah. Abang tak ada, abang tak ada program ini. Abang, sebab dia dah happy. Happy wife is a happy family, kata pepatah Jawa. Ataupun yang ni ambil ni duit ni RM500, bawa kawan yang ni, bawa Aina, bawa semua, bawa Mimin pergi shopping, pergi jalan-jalan. Betul ke ni? Betul. Naik kereta tu elok-elok jalan, abang ni tak apa, okay. Sampai pergi ya, tutup pintu, anak-anak semua, ini momen bersejarah bagi kita. Tak ada siapa akan menghalang kita apa kita nak buat dalam rumah hari ni. Itu tu kan. Tak, sebenarnya tu dia kan, tak bagi kegembiraan pada isteri kita. Sebab orang lelaki ni kena faham tu sebenarnya bukan tanggungjawab orang perempuan, tanggungjawab lelaki. Tapi orang perempuan tolong buat. Tu sebab Rasulullah SAW tunjuk dekat kita yang dia takkan bebankan isterinya untuk benda-benda yang dia boleh buat sendiri. Ni dah lah bancuh ni, orang komplain, baju saya gosok sendiri, tak gosokkan untuk saya. Hei, sedar tak kau lelaki? Tu bukan kau jawab perempuan. Tengok komen tengah laju ni. Oh, betul tu Ustaz, betul tu Ustaz. Dengan dalam Facebook. Tak, sebenarnya yang penting bukannya isu tanggungjawab siapa, nak tunjuk siapa, tunjuk siapa. Tak, yang penting adalah cara kita boleh berkomunikasi dalam satu pasukan. Suami, isteri macam tu. Isteri tengah lipat kain ke? Tak berkesudahan, mang. Tak lipat lagi. Yang suami yang tak faham ni, nak abang tambah bakul ke? Macam tu. Kan, macam tu. Ni sakit hati perempuan tu. Orang lelaki boleh lipat kain, insyaAllah dia tak ada masalah, dia akan lipat. Tapi kain dalam bini dia bercampur dengan baju anak, macam tu lah. Sebab tu orang perempuan tak bagi orang lelaki lipat kain, sebab format lipatan tak sama. Memang tak sama. So orang lelaki syukur je lah. Tu sebab bila orang perempuan tengah lipat kain tu, sesap, orang lelaki duduk dekat sofa belakang tu, picit belakang. Abang. Sedap abang. Tapi abang penat kan? Kan? Abang, tak payah. Nak lipat ni. Iyalah, abang pijit lah. Yang seorang tak abang, jangan sentuh saya. Tuh, abang. Salah ke abang pijit isteri abang? Sebab tak kenal abang. Pijit 5 minit, hasrat berubah. Itu masalah. Itu masalah. Dia punya niat tu bertukar tau. Itu masalah. Itu yang tak tahan tu. Kan? Tapi itulah kadang tanggungjawab dan kena isteri dalam membantu suami mengurus rumah tangga. Itu sebab orang perempuan ni dia CEO rumah tangga. Dia yang laksanakan semua. Tapi orang lelaki ni jadi penasihat dia. Betul tak?